Pembinaan lebuh raya dipercayai antara punca berlakunya banjir berlumpur di sekitar Ampang, Selangor pada Selasa malam. Ahli Parlimen Ampang, Datuk Zuraida Kamaruddin berkata, hujan lebat berterusan selama 5 jam turut menyebabkan berlakunya banjir lumpur itu kerana sisa-sisa pembinaan yang berada dalam sungai dan saluran parit dan longkang di kawasan sekitar. Beliau yang juga Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi berkata pihaknya sudah mendapat jaminan daripada pihak konsesi lebuh raya untuk memastikan kejadian sama tidak berulang. Katanya kerja pembaikan dan pembersihan juga akan dipercepatkan. Because of construction, jadi tanah-tanah tu dia terlonggok ke dalam longkang dan ke sungai. Jadi bila hujan tu tanah hujan tarik tanah tu masuk ke sungai, jadi sungai cetek dan tu dah mumpul. Itu kita akan bincang kemudian sekiranya ada yang cukup terjejas secara total atau secara teruklah, jadi insyaallah kita akan bincang macam infrastruktur awam. Kata ada jembatan tadi yang satu kena habis, jembatan roboh, jembatan yang dibuat. Mungkin yang itu boleh kita lihatkan EKVE, saya boleh bincang dengan EKVE kalau ada keperluan. Mungkin EKVE boleh memberi sumbangan untuk membina semula. Yang itu untuk infra kita akan rujuk kepada EKVE lah. Tambahnya, pihak Majlis Perbandaran Ampang Jaya MPAJ telah diminta bekerjasama dengan pihak berkuasa lain bagi mengelak berlaku kes kecurian di kediaman penduduk yang kosong. Zuraida berkata demikian semasa melawat mangsa banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan MPAJ Lembah Permai pada Selasa. Pada Isnin, beberapa kawasan di sekitar Ampang dilanda banjir kilat termasuk Jalan Hillview, Kampung Lembah Jaya Utara dan Lembah Jaya Selatan yang dinaiki air setinggi 1.5 meter akibat limpahan air dari longkang berhampiran kawasan berkenaan. Sementara itu, bantuan makanan dan keperluan lain disediakan kepada 801 mangsa yang terjejas termasuk yang dipindahkan ke PPS.